dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan di bawah Fasa keempat Pelan Pemulihan Negara. Hakim yang bersidang pada hari ini adalah Yang Ahli Hakim Datuk Noorin Binti Badaruddin. Petisyen untuk Penerima Masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Pempetisyen pertama WA-18-34-01/2021 Yo Zizian. Dengan izin Yang Arif, nama saya Yo Zizian, Pempetisyen pertama. Dengan izin Yang Arif, saya Luar ICU mewakili Pempetisyen pertama Yo Zizian pada hari ini. Turut hadir untuk petisyen ini ialah rakan-rakan bijaksana saya, Puan Adibah Iman Muhammad Hassan, Peguam Persekutuan yang mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Cik Lee Wee Mien yang mewakili Majlis Peguam Malaysia, dan Cik Jessica Birwani yang mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk terus berhujah dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. The petitioner was born on 8th of April 1997 in Selangor. He is the third child of Mr. Yo Ching Chai and Madam Yap Siu Hong, both of whom are my friends since university days. The petitioner completed his secondary education at SMK Bandar Utama Damansara 3 in Petaling Jaya. Thereafter, the petitioner decided to follow the footsteps of his elder brother to read law. He graduated from the University of London External Programme in 2019 with a second-class upper degree. The petitioner then pursued his bar studies at Northumbria University, Newcastle, UK in 2019 to 2020, where he was awarded the grade of very competent. Upon completion of his bar studies, the petitioner commenced his pupillage in the esteemed firm of Messrs. Wong and Partners under the tutelage of Mr. Jason Liang. I'm delighted to inform this honourable court that the petitioner has been offered a position in the Corporate Commercial and Securities Practice Group of Messrs. Wong and Partners. On this auspicious day, Yang Arif, the petitioner would like to record his gratefulness and appreciation to all who have guided and supported him. First and foremost, to his parents for their unconditional and unwavering support and encouragement, without whom he would not be here today. No words can express how thankful the petitioner is to his parents for their love and sacrifices. The petitioner would also like to express his gratitude to his brothers, Shi Xian, Yu Xian, and Yu Hang for always being his source of inspiration. The petitioner would like to thank his firm Messrs. Wong and Partners for the vast exposure and resources made available to him, making his pupillage experience an invaluable one. The petitioner would also like to thank Mr. Brian Chia of the Corporate Commercial and Securities Practice Group, under whom the petitioner has been retained and is currently working with, for having faith and confidence in him. The petitioner also thanked his pupil master, Mr. Jason Liang, and the CCS team for their guidance and opportunities given to the petitioner throughout his pupillage. The petitioner would also like to express his gratitude to his fellow pupil mates, in particular Ashley, Wei Xin, Ravina, Dennis, and Tracy for their friendship and moral support. The petitioner is also grateful for the support and camaraderie of his closest companions and friends, in particular Li Yuan, Yi Qing, Zhen Hong, Crystal, Hui Ling, Dodi, and Zing, for the love and support they had given him. The law as a profession is never easy, and it is the companionship and presence of these wonderful people during his 9-month pupillage which has made the toughest challenges faced by the petitioner
a bearable one. Lastly, the petitioner would like to thank me for having agreed to move his call. Ya Arif, saya dengan hormatnya berhujah bahawa Pempetisyen adalah seorang yang layak dan sesuai untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Yang Mulia ini. Saya percaya bahawa segala surat cara Pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan kepada penerima masukannya. Dengan ini, Ya Arif, saya dengan rendah dirinya memohon agar Pempetisyen Yoh Zisian diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan. Dengan izin Ya Arif, pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari Majlis Peguam. Izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Yoh Zisian sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Yoh Zisian dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Ya Arif. Ya Arif, saya memohon izin untuk membenarkan Ya Arif untuk membenarkan Pempetisyen menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations, Mr. Yoh, and thank you, Ms. Loa. It's a pleasure to have you here again today. Thank you Ya Arif. Nice to see you too. Petisyen kedua WA-18-48-01/2021 Anis Syakinah binti Muhammad. Dengan izin Yang Arif, saya Anis Syakinah binti Muhammad selaku Pempetisyen kedua. Dengan izin Yang Arif, saya Nur Amalina binti Haris, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen kedua. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Majlis Peguam Kuala Lumpur yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif sebentar tadi. Yang Arif, izinkan saya meneruskan dengan memperkenalkan Pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada 13 Mei 1997 di Kuala Lumpur dan dibesarkan di Seri Kembangan, Selangor. Pempetisyen memulakan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Serdang dan seterusnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Serdang. Pempetisyen telah selanjutnya melanjutkan pengajian ke peringkat asasi undang-undang di Universiti Teknologi Mara dan kemudian memperoleh ijazah sarjana muda undang-undang kelas pertama dari Universiti Utara Malaysia. Ya Arif, Pempetisyen pernah dianugerahkan anugerah pembahas terbaik peringkat kebangsaan pada tahun 2014 dan juga pernah memenangi johan dalam pertandingan penghujahan mahkamah pada tahun 2018. Pempetisyen juga merupakan seorang jurulatih silat cekak Hanafi dan juga turut bergiat aktif dalam seni mempertahankan diri Aikido. Ya Arif, pada hari ini Pempetisyen memanjatkan rasa kesyukurannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas setiap rezeki yang dikurniakan kepada Pempetisyen dan juga atas kehadiran insan-insan yang sentiasa membantu beliau memudahkan setiap urusan beliau. Dan pada hari ini juga Ya Arif, Pempetisyen mendedikasikan sepenuhnya penghargaan beliau kepada ayahanda beliau Muhammad bin Jamalus dan ibundanya Nur Aini binti Osman atas setiap pengorbanan, kasih sayang, sokongan dan tunjuk ajar yang diberikan dari kecil sehinggalah kini. Begitu juga beliau ingin mengucapkan terima kasih kepada kekanda Amir Izani dan adinda beliau Akilah Husna. Seterusnya, Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada keluarga besar Allahyarham Jamalus bin Sulaiman dan Allahyarham Samad bin Ismail atas doa dan dorongan yang tidak pernah putus. Penghargaan seterusnya adalah kepada seluruh warga Tuan Ram Reza dan Muhammad, terutamanya Encik Radin, Puan Aida dan Encik Usaid atas tunjuk ajar dan kesudian menerima kehadiran Pempetisyen di Tuan Ram Reza dan Muhammad sepanjang tempoh latihan Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Encik Haziq, Puan Farhana, Cik Iman yang telah banyak membimbing dan mengajar Pempetisyen dan juga kepada Cik Ilya dan Puan Azwin
di atas sokongan dan bantuan yang dihulurkan pada setiap masa. Pempetisyen juga selanjutnya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cik Huda, Cik Farah, Cik Aimi dan Encik Purnama atas setiap pertolongan dan kesudian bersahabat sejak dahulu sehingga kini. Yang Arif, saya sungguhnya percaya bahawa kesemua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur. Saya sungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976 dan sesungguhnya saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan. Dan oleh yang demikian yang Arif, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar pempetisyen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan ya Arif? Tiada bantahan yang Arif. Bantahan yang Arif dari Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Terima kasih. Yang Arif, oleh itu saya dengan rendah diri, maaf yang Arif, Okay. Supaya perintah dibenarkan. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Anis Syakina Binti Muhammad sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Anis Syakina Binti Muhammad dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Yang Arif. Yang Arif, selanjutnya dengan rendah diri saya memohon supaya pempetisyen diberikan kebenaran untuk menjubahkan dirinya sendiri Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and terima kasih Puan Nur Amalina. Terima kasih. Terima kasih Yang Arif. Petisyen ketiga WA-853-853-07/2020 Lim Han Wen. Ini Arif, nama saya Lim Han Wen, pempetisyen ketiga. Yes. Dengan izin Yang Arif, nama saya Chu Chiu N, Peguam Pengusul yang hadir bagi pihak pempetisyen ketiga, Lim Han Wen pada hari ini dan rakan-rakan bijaksana saya masing-masing yang mewakili Jabatan Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia yang telah diperkenalkan sebelum ini dan Puan Jessica Binwani bagi Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan pujahan saya di dalam bahasa Inggeris Yang Arif. Persilakan. Terima kasih Yang Arif. My lady, the petitioner was born on the 17th of April 1996 in Banting and is the youngest child of Mr. Lim King Bing and Madam Ng So Moy. The petitioner had his early education in SJKC Chonghua before continuing his secondary education in SMK Bandar Banting. Later on, he completed his Cambridge A-levels in Brickfields Asia College. Thereafter, the petitioner was conferred a Bachelor's of Law from the University of London in 2018. He then pursued his Certificate of Legal Practice, whereby he passed on his first sitting. Subsequently, the petitioner commenced his pupillage in Mercers S.R. Tan, Ching, Lim and T under the tutelage of Ms. Tan Ka Chen and the mentorship of Mr. Tan Shi Rui. On this Memorial Day, the petitioner would like to take this opportunity to express his utmost gratitude to the following persons. First of all, his parents, Mr. Lim King Bing and Madam Ng So Moy, for their constant support and unconditional sacrifices throughout the years, as well as his siblings, Lim Chi Bun and Lim Kai Bun. The petitioner hopes that he has made them proud. Secondly, his pupil master, Ms. Tan Ka Chen, and his mentor, Mr. Tan Shi Rui, for giving him abundant opportunities to learn and willingly guided him throughout his pupillage. He also would like to thank them for being patient, understanding with him, as well as their significant contribution in shaping the petitioner at the start of his legal career.
My lady, both Ms. Tan and Mr. Tan are my esteemed seniors in the University of Tasmania, so I'm rest assured that Mr. Lim has been given a solid footing. The petitioner would also like to thank his colleagues, namely Noriza and Nina, where he had built a special friendship with them, as well as they were with him through ups and downs of his pupillage. Furthermore, the petitioner would also like to express his gratitude to all of his friends, especially Lim Ching Yen, for their unwavering support and constantly by his side through thick and thin. My lady, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honourable court. I believe that the petitioner's papers are in order and that my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Selangor Bar Committee respectively have no objections to this motion. Dengan izin Yang Arif, maka saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah Mulia ini untuk pemetisioner Lim Han Wen diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Cara dan Peguam Bela Mahkamah Tinggi Malaya. Ya, Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, ya Arif? Majlis Peguam Negara tiada bantahan, Yang Arif. Kuasa Peguam Selangor tidak ada bantahan, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Lim Han Wen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Lim Han Wen dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran Mahkamah Mulia untuk pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations and thank you, Ms. Chu. Terima kasih Yang Arif. Pempetisyen keempat WA-1090-1090-08/2020 Li Wan Chi. Dengan izin Yang Arif, nama saya Li Wan Chi, pempetisyen keempat. Yes. Saya Hendra Muhammad, saya hakim bagi mewakili sebagai peguam pengusul pempetisyen ini Li Wan Chi. Yang Arif adalah saya bijaksana yang hadir bagi pihak Peguam Negara dan Majlis Peguam Malaysia telah pun adalah seperti diperkenalkan tadi. Kali ini dalam petisyen ini Cik Jessica bin Wani hadir bagi mewakili Jawatankuasa Peguam Negeri Johor. Arif, saya ingin memperkenalkan pempetisyen ini dan saya mohon izin untuk meneruskan dalam bahasa Inggeris. Persilakan, Puan Hendra. I'm obliged. The humble petitioner Li Wan Chi was born on the 15th of April 1997 in Batu Pahat in the state of Johor. The second of three children born to Mr. Lee Chu Sheng and Madam T. Liu Le Yong. She had her primary and secondary education in schools in Batu Pahat, completing her SPM in the year 2014. The following year, your petitioner enrolled for the Foundation in Law course at the Multimedia University in Malacca, continuing thereafter with pursuing with the law in its degree course. She successfully completed the course and was awarded the degree in July 2020. Awarded the law degree in that year, my lady, made your petitioner a qualified person under the Legal Profession Act 1976. And your petitioner commenced pupillage in the chambers of my learned friend, Mr. Lim Hong Yu, in the firm of Messrs. Hong and Hong as a pupil. It was, by all accounts, a fulfilling 9 months. She was given the opportunity to learn and to explore the area of law in its practical reality. She had, during her study years, done a much part-time work
and had opportunity to do internship with law firm, and she had learned much of the basic legal skills in law practice. The privileged period would extension of this. Today, she would like to extend her deepest thanks and gratitude to her principal master, Mr. Lim, for his unyielding patience and guidance throughout her 9 months pupillage, and for enabling her to see the great art of advocacy and persuasion that she had learned in her law school come to life. The opposition would also like to express her appreciation to all her colleagues, especially Ms. Liu Huiyin and Ms. T. Sin Yuan, for their kindness and willingness to share their knowledge and experience with her, and for making her experience there a memorable one. This day too, your petitioner would wish to remember all her amazing university lecturers who having guided her through her study and has taught her not only about law, but also to be a better human being. She would wish to also remember all her beloved friends, especially Ms. T. Yik Chin and Ms. Wong Yun Kwan, for the endless support and encouragement, all of which had kept your petitioner moving forward and made the tough times unbearable. My lady, for your petitioner personally and for the family, this day is auspicious. Her thanks must go to her beloved family. Your petitioner said that she had decided to venture into law at the time that she was in Form 5, because she realized that it would help her to help those in need at crucial times. During the course, she had the support of her beloved family, and this gave her that pillar of strength, nurtured her with unconditional love, support, and sacrifices. Your petitioner is especially and profoundly grateful for the countless contribution of love, support, and encouragement from her mother, Madam Tay Liu Yong, without which your petitioner said she would not have flourished and be able to stand before this honorable court today. And this day, my lady, your petitioner attributes to her soul savior, her mother. Yang Arif, saya percaya Pempetisyen adalah seorang yang layak untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi. Saya difahamkan bahawa semua surat cara dan petisyen ini adalah lengkap, teratur dan sempurna, dan tiada bantahan dari Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa-Kuasa Johor. Justru Yang Arif dengan penuh hormat dan sukacita, saya mohon kepada mahkamah yang mulia ini untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen Li Wan Chi sebagai Peguam Bela Peguam Cara Mahkamah Tinggi Kuala. Mohon perkenan. Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Yang Arif. Ya, Majlis Peguam tiada bantahan, Yang Arif. Peguam Johor tidak ada bantahan, Yang Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Li Wan Chi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Li Wan Chi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Ucapkan terima kasih atas keputusan Yang Arif. Saya mohon izin Yang Arif bagi pempetisyen menyarung jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Congratulations. Thank you, Wan Hendon. Yes, it's a pleasure to have you again, as usual, with us today. Petition kelima WA-18-1633-10/2020 Nabiha binti Azli alias Mio Azli. Dengan izin Ya Arif, saya Ahmad Fakri bin Abu Samah, Peguam pengusul yang mewakili pempetisyen kelima pada hari ini, dan turut bersama-sama pada hari ini adalah rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun diperkenalkan sebelum ini. Yang Arif, pertama sekali izinkan saya untuk memperkenalkan pempetisyen kelima. Beliau telah dilahirkan pada 10 September 1997 di Sungai Petani, Kedah, orang Kedah.
Pempetisyen merupakan anak ketiga daripada 7 orang adik-beradik dan merupakan ahli keluarga pertama yang terlibat di dalam profesyen undang-undang. Pempetisyen telah mendapat pendidikan rendah di sekolah menengah di Sekolah Kebangsaan Minden High, Pulau Pinang. Dan pada tahun 2008, pempetisyen telah berpindah ke Hull, United Kingdom selama 5 tahun dan telah menyambung pendidikan beliau di Sidmouth Primary School dan kemudiannya menyambung pengajian di Newland School for Girls bagi peringkat pendidikan menengah. Pada tahun 2012, pempetisyen telah kembali ke Malaysia dan meneruskan pembelajaran beliau di Sekolah Menengah Kebangsaan Bertam Perdana Pulau Pinang. Pempetisyen seterusnya melanjutkan pengajian beliau dengan program asasi undang-undang selama 1 tahun di Universiti Teknologi Mara, Merbuk dan Dengkil sebelum seterusnya melanjutkan pengajian di Universiti Teknologi Mara Shah Alam dan dianugerahkan dengan ijazah sarjana muda undang-undang kepujian pada tahun 2020. Seterusnya, Yang Arif, pempetisyen telah diberi peluang untuk meneruskan pengajian dalam bidang perundangan dengan menjalani latihan dalam kamar di firma guaman Tuan Syahrul Hamidi dan Haziq bermula pada 10 Oktober 2020 sehingga 30 Julai 2021. Dan sepanjang tempoh latihan dalam kamar tersebut, pempetisyen telah diberikan pendedahan bukan sahaja dari sudut perundangan tetapi juga dari pelbagai sudut yang mana pempetisyen amat menghargai dan akan berusaha untuk dipraktikkan pada masa hadapan. Yang Arif, pada hari yang bermakna ini, pempetisyen ingin mengambil kesempatan untuk memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah SWT dan atas segala nikmat yang telah dikurniakan. Pempetisyen juga ingin mengucapkan penghargaan yang tidak terhingga dan ucapan terima kasih kepada 2 insan yang paling berharga dalam hidup beliau, iaitu tentunya kedua-dua ibu bapa pempetisyen, Dr. Mio Azli dan Dr. Zurinahni Zainul atas jasa, pengorbanan, tunjuk ajar serta nasihat dan kasih sayang yang dicurahkan seumur hidup pempetisyen. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan buat adik-beradik pempetisyen, Arif, Syafiqah, Nabilah, Najihah, Amir, Ahmad dan Nadirah yang sentiasa berada di samping pempetisyen dan tidak jemu memberi sokongan dan dorongan dari dulu sehingga kini. Tidak dilupakan kepada anak saudara pertama pempetisyen, Sofia, kerana telah menceriakan dan menyeronokkan hari-hari pempetisyen. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan dan jutaan terima kasih kepada mentor-mentor pempetisyen di Tuan Syahrul Hamidi dan Haziq, iaitu Encik Muhammad Haziq Diaudin bin Razali, Encik Hamidi Datuk Muhammad Noh, Puan Nur Hidayah binti Muhammad Noh dan Encik Muhammad Syarul Fazli bin Kamaruzaman atas bimbingan dan tunjuk ajar sepanjang tempoh latihan dalam kamar beliau. Pempetisyen juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Cik Atika, Cik Aiman dan seluruh warga kerja pempetisyen atas kesabaran, bimbingan dan pengajaran yang telah diberikan dari hari pertama pempetisyen mulakan latihan dalam kamar sehingga kini. Pempetisyen sesungguhnya percaya bahawa setiap pengalaman dan pertolongan mereka amat berharga dan bermakna buat pempetisyen, yang mana pempetisyen pasti akan membantu pempetisyen pada masa akan datang. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan buat rakan-rakan karib pempetisyen terutamanya Cik Syamira, Cik Hani, Cik Nisa, Cik Intan, Cik Aina, Cik Yasmin dan Cik Fatihah yang sentiasa bersama dan menyokong pempetisyen sepanjang mengenali pempetisyen sejak di UiTM hingga kini. Dan akhir sekali, pempetisyen juga turut merakamkan ucapan terima kasih beliau kepada saya kerana mengambil bahagian pada hari ini untuk melihat pempetisyen didaftaraikan di Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, dengan itu saya percaya semua kertas kausa untuk pempetisyen ini berada dalam keadaan teratur. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya tiada bantahan dan dengan ini saya memohon agar pempetisyen diterima masuk dan didaftarai sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, ya Arif? Majlis Peguam tiada bantahan, ya Arif? Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan, ya Arif? Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Nabiha binti Azli alias Mior Azli sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nabiha binti Azli alias Mior Azli dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Yang Arif, saya memohon agar pempetisyen dibenarkan untuk menyarungkan jubah beliau sendiri pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Terima kasih, Arif. Congratulations. Thank you, Encik Ahmad Fakri. Terima kasih, Arif.
Petisyen ke-6 WA-18-1635-10/2020 Nur Karunisa Sabirah binti Abdul Manan. Dengan izin Ya Arif, saya yang sama Encik Ahmad Fakri bin Abu Samah, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen ke-6, dan turut bersama-sama saya pada hari ini rakan-rakan bijaksana saya yang telah pun diperkenalkan sebelum ini. Izinkan saya Arif untuk berkongsi serba sikit tentang latar belakang Pempetisyen. Pempetisyen dilahirkan pada 2 Januari 1997 di Kuala Lumpur. Pempetisyen merupakan cahaya mata ketiga kepada pasangan indah Encik Abdul Manan bin Abdul Rahim dan Puan Nur Umairah Patricia Abdullah. Pempetisyen telah mendapat pendidikan rendah di Sekolah Kebangsaan Taman Mindah 1 dan telah menerima pendidikan tahap menengah di Sekolah Menengah Sains Selangor. Pempetisyen telah melanjutkan pengajian bermula dengan program asasi undang-undang di Universiti Teknologi Mara Kuantan dan seterusnya telah melanjutkan pengajian di UiTM Shah Alam sebelum dianugerahkan dengan ijazah sarjana muda undang-undang kepujian pada bulan September 2020 yang lalu. Dengan segulung ijazah yang diperoleh itu, Pempetisyen telah mencipta sejarah peribadi sebagai ahli keluarga pertama yang melibatkan diri dalam profesen keguaman. Seterusnya, berbekalkan keazaman dan minat yang mendalam dalam bidang perundangan, Pempetisyen terus mengejar cita-cita dengan menjalani latihan dalam kamar di firma guaman Tuan Syahrul Hamidi dan Haziq di bawah bimbingan dan tunjuk ajar Encik Hamidi bin Datuk Muhammad Noh bermula pada 1 Oktober 2020 sehingga 1 November 2021. Ya Arif, di kesempatan ini, Pempetisyen pertama sekali ingin memanjatkan rasa kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan selawat ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW untuk setiap anugerah kehidupan serta insan-insan yang telah ditakdirkan Allah kepadanya. Di hari yang bersejarah ini, Pempetisyen ingin mendedikasikan sepenuh penghargaan yang tidak terhingga dan ucapan terima kasih kepada dua insan yang paling bermakna dan berharga dalam hidup Pempetisyen, iaitu kedua ibu bapa Pempetisyen, Encik Abdul Manan dan Puan Nur Umairah, atas segala jasa, pengorbanan, tunjuk ajar, nasihat serta sokongan dan kasih sayang yang dicurahkan kepada Pempetisyen. Tidak lupa juga buat segala doa yang dipanjatkan kepada Pempetisyen. Pempetisyen percaya bahawa kelangsungan dalam mencapai kejayaan ini juga adalah hasil dan berkat doa kedua ibu bapa Pempetisyen. Terima kasih Abah dan Mama. Seterusnya, Pempetisyen juga ingin merakamkan junjungan terima kasih kepada ahli keluarga yang lain, khususnya adik-beradik Pempetisyen iaitu Puan Nur Insyirah, Puan Nur Atirah dan Encik Kamil Mukhris yang telah memberi sokongan dan dorongan di kala Pempetisyen hampir berputus asa sepanjang perjuangan Pempetisyen serta tidak putus meraihkan kejayaan Pempetisyen dari dulu hingga kini. Terima kasih Along, Angah Kamil, Abang Kerol, Abang Halim, Aisyah, Zara dan Zain. Penghargaan khas Pempetisyen kepada semua insan yang amat bermakna di Tuan Syahrul Hamidi dan Haziq, khususnya Encik Hamidi bin Datuk Muhammad Noh, Encik Muhammad Haziq Diaudin bin Razali, Encik Syarul Fazli bin Kamaruzaman, Encik Arif Firman serta Puan Nur Hidayah Muhammad Noh yang telah menerima masuk Pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar di firma tersebut, yang mana di sinilah tempat Pempetisyen mula mengenali dunia sebenar profesen guaman. Jutaan terima kasih atas segala tunjuk ajar dan pertolongan yang tidak pernah putus oleh warga Syahrul Hamidi dan Haziq kepada Pempetisyen di kala susah dan senang. Selain itu, Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan buat Cik Atika Naziha binti Azmi dan Cik Aiman bin Abdul Rahman yang telah banyak memberi tunjuk ajar dan sokongan dari hari pertama Pempetisyen di Syahrul Hamidi dan Haziq. Pempetisyen percaya bahawa kesabaran Cik Atika dan Cik Aiman yang begitu tinggi dalam mendidik Pempetisyen telah menyumbang kepada kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Pempetisyen juga ingin mengambil kesempatan untuk memaklumkan bahawa Pempetisyen sentiasa memandang tinggi kepada dua insan ini dan Pempetisyen berhasrat untuk menjadi sehebat mereka berdua. Terima kasih Kak Tika dan Cik Aiman. Tidak dilupakan juga buat sahabat-sahabat sekolah rendah, sekolah menengah dan juga rakan-rakan seperjuangan Pempetisyen. Jika disebut setiap seorang, ia bakal mengambil masa yang lebih panjang. Oleh itu, Pempetisyen berterima kasih kepada semua rakan Pempetisyen yang banyak membantu serta menceriakan hari-hari Pempetisyen, khususnya buat Cik Aina Dalila, Cik Nabihah dan Cik Intan Hanis yang melaksanakan latihan dalam kamar di firma yang sama dengan Pempetisyen. Tiga insan ini yang sentiasa di samping Pempetisyen sepanjang 421 hari mereka di firma ini. Pempetisyen juga percaya dengan sifat keberanian, keikhlasan dan kesungguhan tiga insan hebat ini dalam apa jua yang mereka lakukan bakal membuahkan hasil yang amat lumayan di masa akan datang. Hubungan Pempetisyen dengan tiga insan ini ibarat dicubit peha kanan, peha kiri terasa juga. Oleh itu, Pempetisyen berdoa agar silaturahim mereka bertiga kekal sebegini walau di mana sahaja mereka berada. Terima kasih sahabat. Seterusnya, Pempetisyen juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada kenalan Pempetisyen iaitu Cik Aina Syafinas, Cik Aliatul Asma, Cik Syamira, Cik Farhani, Cik Syahira, Cik Lydia, Cik Sarah Zahidi, Cik Fatihah, Cik Farzana, Cik Azwani Ayu, Cik Fahmi Aizat, Cik Kamarul Azim, Cik Ali Uzaifah, rakan-rakan futsal Lex Tigris, rakan-rakan seperjuangan Sabrina Inko dan rakan-rakan Law Society UiTM Shah Alam 2018.
Ribuan terima kasih kerana sentiasa menjadi tulang belakang Pempetisyen dari awal perjalanan Pempetisyen sehingga kini. Walaupun tidak selalu berhubung dengan mereka, tetapi Pempetisyen sentiasa ingat dan kenang setiap jasa insan-insan di atas. Terima kasih segalanya. Setinggi-tinggi penghargaan juga dirakamkan kepada semua tenaga pengajar Pempetisyen dari peringkat sekolah rendah sehingga peringkat universiti yang telah banyak membantu dan membentuk Pempetisyen menjadi siapa Pempetisyen pada hari penuh bermakna ini. Segala panduan dan tunjuk ajar mereka tidak akan Pempetisyen sia-siakan. Dan ucapan terima kasih juga kepada saya kerana saya bersama-sama dalam hari yang indah buat Pempetisyen pada hari ini. Yang Arif, dengan itu saya percaya semua kertas kausa untuk petisyen ini berada dalam keadaan teratur. Dan saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya tidak mempunyai sebarang bantahan untuk menerima masuk Pempetisyen dan didaftarkan sebagai peguam di Mahkamah Tinggi Malaya. Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan, Ya Arif. Majlis Peguam tiada bantahan, Ya Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan, Ya Arif. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Khairunisa Sabira Binti Abdul Manan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Khairunisa Sabira Binti Abdul Manan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Terima kasih Arif. Dan oleh demikian itu saya mohon dengan rendah diri supaya Pempetisyen dapat menyarungkan jubah beliau sendiri pada hari ini. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Terima kasih Arif. Congratulations, terima kasih sekali lagi Encik Ahmad Fakri. Terima kasih Arif. Petisyen terakhir WA-1853-1853-12/2020 Steven Ramesh. Dengan izin Yang Arif, nama saya Steven Ramesh, Pempetisyen ke-7. Dengan izin Yang Arif, saya Ranjan N. Chandran mewakili Pempetisyen ke-7 Steven Ramesh dan rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili pihak yang berbahagia, Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang mana telah diperkenalkan terlebih dahulu. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon untuk meneruskan selanjutnya di dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan Encik Ranjan. My lady, on the 16th of November 1996, the prayers of Sam and Lillian Ramesh finally were answered. When their 3.7 kilogram bundle of joy was brought into this world, the petitioner and only child was brought up in a modest but loving household whom ensured that the petitioner would be given every chance in life to succeed. The petitioner never expected to become a lawyer at first. Indeed, the petitioner, my lady, had always wanted to become an astronaut, destined to reach the stars and marvel at what the universe had to offer. The petitioner now realizes that he can still reach the stars through his role as an advocate, defending the weak, the downtrodden, and the helpless. My lady, the petitioner has come a long way to end up in this cherished hall of justice, from almost being kicked out of law school due to late payment to nearly having to forego the completion of his law degree as a result of a severe lack of funds. The petitioner's journey was one wrought with difficulty. Fortunately, my lady, with the grace of the Almighty and the innumerable sacrifices of the petitioner's parents, the petitioner now stands here having completed his law degree, the bar and pupillage. He is indeed grateful and feels truly ever so blessed. My lady, this journey is one which the petitioner could hardly have done on his own. Indeed, with most things in life, it is better to walk hand in hand with trusted confidence, and then to face the world and its harshness on his own. The petitioner, my lady, wishes to thank his parents, Sam Ramesh and Lillian Ramesh, for all they have done and continue to do for him. They have endured the hardship of skipping meals to save enough money to pay for his law school, to exhausting every possible avenue available
to see their son being given the education he wanted. There would be no Stephen Ramesh without their sacrifices. The petitioner's parents have always instilled the importance of education in the petitioner, as both of them have not been able to pursue their studies to a tertiary educational institute. Indeed, my lady, the petitioner is the first from his family to graduate with a degree. The petitioner wishes to let his parents know, who are no doubt tuning in with tears of joy in their eyes, that he loves them and that he will work to the end of his days to make sure that he can provide them the life that they deserve, a kennel home of their dreams. After all, they have given him the world, and as such, he would love to give them the universe in return. My lady, the petitioner wishes to thank his master, Mr. Romesh Abraham, for his guidance and patience throughout the pupillage period at Messrs. Shuklin and Bo. The petitioner wishes to thank his brothers, not by blood, but by heart, Zee Zung, Kamal, Johari, and Jonathan. His heartfelt thanks and appreciation towards Caroline Ng, who has supported the petitioner throughout the last 5 years. The petitioner thanks Caroline for her care, support, love, encouragement, for never giving up on the petitioner through it all. The petitioner wishes to thank his beloved Samuela, Hamza, Serena, Shazana, Deborah, Jessie, Howard, and Crystal. Throughout the 9 months of hard work, they have supported and taken care of the petitioner throughout the highest of highs and lowest of lows. Their friendship is one that the petitioner will cherish for a lifetime. My lady, additionally, the petitioner wishes to thank several lawyers who have allowed the petitioner to grow and learn his craft throughout pupillage. Mehala Marimutu, Victoria Louis, Jeffrey Ngau, Freddie Chow, Julian George, Nina Lai, Noor Sabrina Jamaluddin, and Jody Lai. And not forgetting, and who will always be remembered, the late Mr. Radha Krishnan Ramasamy, who has since departed, was the petitioner's mooting coach and constitutional law lecturer during his university days and made a profound impact on the petitioner. His selflessness, fatherly heart, and zest for the law is second only to his love for the great Lord Denning. The petitioner wishes to dedicate his journey in the legal field to Mr. Radha. The petitioner wishes to thank all his friends and family who have played their part in shaping the petitioner's journey throughout the 25 years of life. The petitioner is ever so grateful to them. And based on, my lady, since I have the great pleasure of being the last to move the call today, I wish to congratulate, and my heartfelt congratulations not only to Mr. Stephen Ramesh and the family, but to all the petitioners today who have been called to the bar. My respectful advice, having been a member of the bar for 25 years now, will be to take pride in your work. Always be candid and forthright when you are addressing the Honorable Court. Be professional and respectful in your communication with your learned opponents. Most importantly, dear petitioners, please do not be emotional when conducting your matters. And more importantly is to leave an impression to the court and your fellow members of the bar. My lady, I believe that the petitioner's papers are in good order and that the Attorney General's chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee respectively have no objections. I respectfully pray that the petitioner, Stephen Ramesh, be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. Dengan izin Arif, Jabatan Pihak Peguam Negara Malaysia tiada bantahan. Ya, dengan izin Majlis Peguam tiada bantahan ya Arif. Noorin, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tidak ada bantahan. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya Pempetisyen diterima, masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela
dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Stephen Ramesh sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Stephen Ramesh dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar. Dengan izin Yang Arif, saya memohon untuk pempetisyen menyarungkan jubah dengan sendiri. Dipersilakan. My lady, Sesi, I'm indeed grateful. I'm indeed grateful, much obliged. Congratulations and thank you, Mr. Ranjan. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Puan Adiba Iman Mat Hassan, Peguam Persekutuan, Wakil Yang Berhormat Peguam Negara Malaysia. Cik Lee Wui Min, Wakil Majlis Peguam Malaysia. Cik Jessica, Wakil Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Selangor dan Johor Baru, is it? Yes, dan Johor. Para peguam pengusul yang bijaksana, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Pertamanya izinkan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua peguam pengusul dan juga wakil-wakil Peguam Negara, Majlis Peguam dan Jawatan Kuasa Peguam yang sudah hadir pada hari ini, meluangkan masa anda yang amat berharga untuk bersama-sama merealisasikan impian dan cita-cita para pempetisyen kita pada hari ini. It gives me great pleasure to address our proud young ladies and gentlemen today who were a little while ago successfully admitted and enrolled as advocates and solicitors of the High Court of Malaya. May I take this opportunity to congratulate you on your admission as advocates and solicitors. I am sure each and every one of you feels so relieved that the whole ceremony will be over soon and that you have been robed to mark your admission into this noble profession. The new advocates and solicitors are not the only ones whose achievement today should be celebrated. We also celebrate the achievements of your loved ones, your parents, your siblings, your good friends, and the good people who had sacrificed their material wealth, time, and energy to get you to where you are today. It has been a practice for the judge to say a few words of advice, encouragement, and guidance to all newly admitted members of the bar on a long call day. And this is what we will always say. Welcome to the arena. The bar is a demanding profession. So in order to achieve success, ladies and gentlemen, apart from ability, strong determination, and firm commitment are required from you. Through years of hard and dedicated work, you have achieved this milestone in your life. This is only the beginning, and there is a lot more to explore and acquire before you can call yourself a successful lawyer. Ladies and gentlemen, as advocates and solicitors, you have a crucial role to play in maintaining the highest professional standards and in shaping the future of the Malaysian bar. It is the duty of the bar and the judiciary to uphold the rule of law. So strive not only to be a good lawyer, but an outstanding one. I am confident that you will strive to achieve excellence in the pursuit of your career, and towards this cause, be respectful to the bench, the bar, your client, adversaries in court, and everyone that you come into contact with. Mutual respect must be earned and maintained and not imposed or demanded. It is important to observe basic tenets of civility, to be polite and courteous. Success and happiness don't simply show up at your doorstep one day. In order for you to succeed, your desire for success should be greater than your fear of failure. Most try to achieve success overnight, but those who succeed in life know that success takes time.
So if you cannot do great things, do small things in great way. What the mind can conceive and believe, and the heart desire, you can achieve. Acquiring wisdom is great, but it is not the goal. Applying it is. Don't be pushed around by the fears in your mind. Be led by the dreams in your heart. Courage is the most important of all the virtues, because without courage, you cannot practice any other virtue consistently. Life is about accepting the challenges along the way, choosing to keep moving forward, and savoring the journey. If we desire respect for the law, we must first make the law respectable. On that note, let me conclude by congratulating all of you on your admission to the bar. I wish you every success in your chosen career and happiness. You need not be an astronaut. Work hard. Love your parents. You can still fly high, touch the stars, but remain humble. Especially Mr. Stephen Ramesh, yes? So welcome to the arena again, and hope to see you in action in court one day. Ladies and gentlemen, for your kind attendance and attention, I thank you. Have a pleasant day ahead. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And selamat sejahtera. Ya Puan, semua dah ready ya? Okey, dalam kiraan 3, 1, 2, 3. Okey, lagi sekali. 1, 2, 3. Okey, last one. 1, 2, 3. Okey, tahniah semua. Terima kasih.